kita perlu stop complaining and start moving forward. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Alright, ada satu tips yang saya nak share kepada anda untuk Fadi Daily. Hari ini, episod yang pertama, kita perlu stop complaining and start moving forward. Ramai orang hari ini, dia tak boleh achieve apa yang dia nak sebab kerja dia bukan buat kerja yang dia nak buat sehingga untuk dia berjaya dalam hidup. Tapi dia keep on buat kerja which is complain, complain, complain. Kerja hakiki dia adalah complain, complain, complain. So, stop complain, start doing. And stop wishing, start doing. Assalamualaikum. Pagi.